المدني وهو أول حديث سمعته منه قال أخبرنا به الشيخ محمود الحسن الديوبندي وهو أول حديث سمعته منه قال الديوبندي أخبرنا به الشيخ محمود قاسم النانوتوي والشيخ رشيد أحمد الكنكوهي وهو أول حديث سمعته منهما قال أخبرنا به الشيخ عبد الغني أبي سعيد الدهلاوي وهو أول حديث سمعناه منه قال اللنكاتي حدثنا بالشيخ سيد أحمد ابن سيد محمد ابن علوي المالكي. Saya melihatkan daripada Syekh Muhammad Alawi Al-Maliki, tapi saya tidak mendengarkan hadis musalsal awalnya daripada beliau. Sebab saya melihatkan pada saya ijazah ammah ketika itu saya tahun 1422 Hijriah berziarah kepada beliau. وعلامة الشيخ سعد جاويس الكفراوي وشيخ يسري رشدي القاهري وعلامة المحدث محمد بن محمود هاشم الأزهري وعلامة الشيخ أسامة بن سيد الأزهري وهو أول الذي سمعته منهم قالوا حدثنا بي العلامة المحدث شيخ محمد الحسن بن علوي وهو أول الذي سمعناه منه قال حدثنا بي عبد الكبير محمد الماهي إبراهيم الصقلي وهو أول الذي سمعته منه قال حدثنا بي السيد علي بن ظاهر الوتري المدني وهو أول حديث سمعته منه قال حدثنا بي أحمد منة الله الأزهري وهو أول حديث سمعته منه قال حدثنا بي عبد الرحمن بن محمد بن عبد الرحمن الكزبري وهو أول حديث سمعته منه قال حدثنا به بدر الدين محمد الشهير بابن الددير المقدسي وهو أول حديث سمعته منه قال حدثني أبو نصر مصطفى الدمياطي. Dimyat ini kota di bagian ujung bagian utara daripada Mesir. وهو أول حديث سمعت منه قال حدثنا بي محمد بن أحمد بن سعيد الشهير بابن عقيلة وهو أول حديث سمعت منه قال حدثنا أحمد بن محمد الدمياطي الشهير بن عبد الغني وهو أول حديث سمعت منه قال الأنكاد حدثنا به العلامة الشيخ أحمد دمنهوري بن أرمى البنتاني المكي وعلامة المحدث الشيخ محمود سعيد ممدو القاهري وعلامة الفقيه الشيخ علي بن جمعة بن محمد بن عبد الوهاب الأزهري وعلامة الشيخ أحمد بن محمد الحافظ التجاني وعلامة المحدث الشيخ سعد جاويس الأزهري وعلامة المحدث محمد بن محمد عوامة الحلبي المدني وعلامة الشيخ مز بن أحمد مكي وعلامة الشيخ يسري رشدي الشاذلي القاهري وعلامة المحدث أحمد معبد عبد الكريم الأزهري وهو أول حديث سمعته منهم قالوا حدثنا به العلامة المحدث السيد عبد الله بن محمد الصديق الغماري وهو أول حديث سمعناه منه قال حدثنا به الشيخ محمد بهاء الدين أبو نصر بن عبد المحاسن القوفي وهو أول حديث سمعته منه. Ini tarik daripada Syekh Abdullah Siddiq Al-Ghumari. Ada tarik daripada Syekh yang lain seperti Syekh Ahmad Siddiq Al-Ghumari. Saya meriwayatkan daripada Syekh Muhammad Hani Kahil. Jadi perlu juga di situ ditulis ada. Saya meriwayatkan daripada Syekh Muhammad Hani Kahil, yang Syekh Muhammad Hani Kahil itu meriwayatkan daripada Syekh Ahmad bin Muhammad As-Siddiq Al-Ghumari dengan sanad beliau yang ada dalam kitabnya Bahrul Amiq. Jadi kalau ada boleh cari Bahrul Amiq, tapi agak mahal sikit. Dah sampai di sini kitab tersebut. Bahrul Amiq fi tarjamati Syekh Ahmad Siddiq. Kitab tersebut meriwayatkan sebenarnya 100 daripada terjemah ulama guru-guru beliau semuanya. Kitab itu bagus sekali untuk dimiliki. Tahu ada orang yang pergi ke Mesir, suruh cari dia kitab tersebut. Awal-awalnya memang mahal sedikit, di sana harganya 90 genih. Kalau sampai di sini Allah alam mungkin berapa lah. Di sana 90 genih 2 jilid. Tapi di situ banyak terjemah karangan Syekh Ahmad. Ahmad ini saudara daripada Abdullah. Mereka satu keluarga semuanya ulama besar dan suka dengan hadis dan ulama sufi semuanya. Tariqah Sazuliyah. Jadi yang abangnya yaitu Ahmad Siddiq Al-Ghumari itu meninggal dunia di Mesir pada tahun 1380 Hijriah. Meninggal dunia di sana disebabkan oleh dizalimi daripada presiden pada waktu itu, ya. Kemudian Ahmad Siddiq Al-Ghumari ini seorang ulama yang masyhur sekali, yang sampai derajatnya terakhir sekali pada Al-Hufaz pada kurun yang ke-14. Jadi kalau kita katakan kurun 14 siapa Al-Hufaz, tidak ada Al-Hafiz kalau Syekh Ahmad Siddiq Al-Ghumari. Ya, alhamdulillah taala al-faqir saya melihatkan daripada beliau dengan tarik siapa? Dengan tarik Syekh Muhammad Said Al-Kahil. Muhammad Said Hani Kahil melihatkan daripada beliau dengan musalsal awaliyah dan saya dengarkan langsung. Tapi tak saya tuliskan di sini. Qala haddatsana Syekh Muhammad Bahauddin Abu Nasr bin Abil Mahasin Al-Qawqji. Al-Qawqji ini satu tariqah yang gelaran daripada ayah beliau Muhammad bin Khalil Al-Qawqji berasal daripada Syam.
وهو أول أن سمعته منه قال اللنكاتي حدثنا المسند المعمر الشيخ محمد سعد بدر القوقجي الدمياطي. Ini adalah salah satu ulama besar di waktu itu di Dimyat, Muammar. Boleh kita katakan pada waktu itu orang yang paling tinggi sanadnya di Mesir. Telah meninggal dunia pada tahun 1428 Hijriah kalau enggak salah saya. 1428 Hijriah meninggal dunia di Mesir. Murid beliau termasuk Syekh Muhammad Ibrahim Qahtani, Syekh Usama, dan yang lain-lainnya. Jadi beliau ini mustarik bersamaan dengan Syekh Ahmad Siddiq Al-Qumari dan Abdullah Siddiq Al-Qumari meriwayatkan daripada Syekh Abu Nasr Al-Qawqji. Jadi ayah daripada Abu Nasr Al-Qawqji ini adalah seorang muslim Mesir, muslim Syam yang terkenal, yaitu Syekh Muhammad bin Khalil Al-Qawqji, meninggal dunia pada tahun 1305 Hijriah, dikuburkan di Ma'la. Jadi benda-benda yang saya sebut ini kalau boleh tulis, sebabnya apa? Ketika waktu meriwayatkan tahu cerita. Kita bukan hanya sebagai niat saja, bacaannya, tulisannya betul-betul, jangan salah. Kalau kita tengok dalam Syarah Muslim, Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala anhu ketika mensyarahkan, dia sebutkan satu persatu bentuk baris daripada satu kalimat. Katanya mu'jamah ke, jadi sehingga tak salah sebutan. Kadang-kadang kita dengarkan orang kata Dahlawi apa Dahlawi? Orang baca Dihlawi, dia baca Dahlawi. Katani, kata kitani, mana kata katani. Itu kita perlu mengetahui bacaan yang benar sehingga kita dan tahu kita siapa orang tersebut, sehingga kita cinta dengan orang tersebut. Jadi itulah cerita daripada Syekh Muhammad Sa'ad Badron. Banyak karamah beliau. Ingat cerita karamah beliau ni banyak sekali. Ya. Terakhir saya Al-Faqih, ketika beliau mau meninggal dunia, saya bermimpi datang ke rumah beliau dan tak nampak lagi beliau di situ. Saya fikir beliau ni dah meninggal dunia lah, maka saya telefon langsung pada anaknya. Pada waktu saya telefon tidak dapat diangkat oleh anaknya. Berhari-hari saya telefon, setelah itu barulah dia telefon, dia kata ayah sekarang ni sudah dalam keadaan apa, kita katakan seperti majlis tahlil gitulah. Ini yang salah satu daripada karamat Syekh Muhammad Sa'ad Badron, dan banyak lagi yang lain-lainnya. Wa huwa awal hal sami'tu minhu qala haddatsani Syekh Muhammad Bahauddin Abu Nasr bin Abdul Mahasin Al-Qawqji, wa huwa awal hal sami'tu minhu qala haddatsani walidi Syekh Abu Mahasin Muhammad bin Khalil Al-Qawqji. Ini yang saya katakan tadi, Musnid Syam. Pada masanya Musnid Syam, meninggal pada tahun 1305 Hijriah, dikuburkan di Ma'la. Wa huwa awal an sami'tu minhu qala haddatsana bihi Muhammad Abid As-Sindi, ini Hijaz dan hadisnya. Dia punya kitab, kalau boleh sampai kepada kita, Tabat Asus Syarif. Asus Syarif ini ya, tabat yang termasuk paling besar di kalangan ulama-ulama. وهو أول حديث سمعت منه قال حدثني عبد الرحمن بن سليمان الأهدل وهو أول سمعت منه قال حدثنا به عمرو الله بن عبد الخالق وهو أول سمعت منه قال حدثني محمد بن أحمد بن سعيد المعروف. Ini semua yang telah kita baca, kita tengok sampai kepada siapa? Sampai kepada Muhammad bin Ad-Dimyati Al-Mas'ud bin Abdul Ghani. Di situ. وهو أول سمعت منه قال حدثنا به محمد بن عبد العزيز المنوفي وهو أول سمعت منه قال حدثنا به أبو الخير بن عموس الرشيدي وهو أول سمعت منه قال حدثنا به الشيخ زكريا بن محمد الأنصاري وهو أول سمعت منه قال حدثنا به الحافظ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني وهو أول سمعت منه قال حدثنا به الحافظ زين الدين أبو الفاضل عبد الرحيم بن حسين العراقي وهو أول سمعت منه قال حدثنا به أبو الفتح صدر الدين محمد بن إبراهيم الميدومي وهو أول سمعت منه قال حدث به النجيب أبو الفاضل عبد اللطيف بن عبد المنعم الحراني وهو أول سمعت منه قال حدث به الحافظ أبو الفاضل عبد الرحمن بن علي بن محمد ابن الجوزي وهو أول سمعت منه قال حدث به أبو سعيد إسماعيل بن أبي صالح المعدن النيسابوري وهو أول سمعت منه قال حدث به والدي أبو صالح أحمد ابن عبد الملك. Ini Ibnu Abdul Malik mesti ada lamnya. ابن عبد الملك المؤذن النيسابوري وهو أول حديث سمعت منه قال حدثني به أبو طاهر محمد بن محمش. Jadi kata dia mahmish dengan timbangan ala wazani ka masjid. Jadi kata ka masjid bukan mukanya seperti masjid. Nah, mahmish artinya ala wazani masjid. Jadi kita baca mahmish. Az-Ziyadi dengan kasrahkan zai. Wa huwa awal hadits sami'tuhu minhu qala hadatsana bi Abu Hamid Ahmad bin Muhammad bin Yahya al-Bilal Al-Bazzaz bizayaini dengan dua zai Al-Bazzaz. Wa huwa awal hadits sami'tu minhu qala hadatsana bihi Syekh Abdul Rahman bin Bashar bin Hakam Al-Abadi An-Naisaburi
وهو أول حديث سمعت منه قال حدثني به سفيان bin Uyainah وهو أول حديث سمعت منه وإليه ينتهي tasasul bi awaliyah, sampai beliaulah terakhir sekali tasasul awaliyah. Jadi siapa yang menyambungkan dari beliau kepada Rasulullah itu adalah yang dhaif sekali. Yang sahihnya adalah sampai kepada Sufyan bin Uyainah. Jadi kalau dikatakan Sufyan itu ada dua bahagian. Yang pertama Sufyan bin Uyainah, Sufyan At-Tauri. Kalau dalam kita dikatakan waqala Sufyanani, itu maksudnya Sufyan bin Uyainah dan Sufyan At-Tauri. Tapi biasanya dalam tarik Sahih Bukhari haddatsana Sufyan, katanya itu Sufyan bin Uyainah lah itu. Atau kalau katanya Ibnu Uyainah langsung. An Amr bin Dinar an Abi Qabus maula Abdullah bin Amr bin As an Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama'. Orang yang saling kasih mengasihi itu Allah Subhanahu wa ta'ala akan mengasihinya. Maka hendaklah kamu mengasihi di bumi dan orang yang di langit akan mengasihi kamu. Jadi syarat supaya kita dikasihi agar kita apa? Mengasihi orang lain. Kalau kita mengasihi orang lain, maka kita akan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan dikasihi oleh malaikat. Sebab di sini man fis sama adalah kembali kepada malaikat, bukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena kalau kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala, itu berarti dua kali berulang-ulang. Kenapa saya katakan berulang-ulang dua kali? Di sini katanya Ar-Rahmanu tabaraka ta'ala, ini Allah. Kemudian dikatakan, "Hendaklah kamu kasih sayang di bumi, maka Allah akan mengasihi sayangi kamu di apa? Di langit." Ini enggak cocok. Berulang-ulang kali. Sudah tahu kita kalau kita itu akan dikasih sayang Allah SWT, maka hendaklah kita mengetahui bahwasanya man yang ada di situ adalah malaikat. Itu yang pertama. Yang keduanya adalah Allah Subhanahu wa taala tidak bertempat. Etikat ahli sunnah wal jamaah mengatakan Allah tidak bertempat dan tidak berhadir kepada tempat. Siapa saja dengan secara etikat mengatakan Allah Subhanahu wa taala bertempat dengan seperti kita ini, telah keluar daripada ajaran Islam. Jadi tentang ta'liqan hadis tersebut kita perlu lagi kita pelajari, kita baca. InsyaAllah ta'ala bismillah kita semua faham. Kita ini pada malam yang berbahagia ini, yang pertama tujuannya adalah untuk meriwayatkan, bukan dirayah tapi riwayah. Al-musalsal bi fuqaha wa syafi'iyah. Ini dua hadis. Satu hadis tapi dua musalsal. Pertama musalsal fuqaha, yang kedua musalsal syafi'iyah. Manakah siapa mendengarkan satu hadis ini, berarti dia telah mendengarkan dua musalsal. Yang pertama semua ulamanya daripada syafi'iyah. Yang kedua ulamanya semuanya fuqaha. Kecuali saya nah. Saya bukan termasuk fuqaha nah. Wala fuqaha wala apa, kita nak riwayatkan saja. قال فقيل الله سبحانه وتعالى حدثني شيخنا محمد حسني تمر جفري البنجري الداري المكي الشافعي. Jadi kalau siapa-siapa saja di sini yang bukan Syafi'i ke tak boleh nak riwayatkan ni dah. Kalau saya tabarukan boleh, satu saja yang tak boleh. Kalau dia pun Maliki pun silakan tabaruk boleh. Hanafi silakan tabaruk boleh. Tapi kalau dia kata Pak Wahab tu, itu tak boleh. Tariqah daripada mazhab Pak Wahab tak boleh. Kenapa? Dia ingkar dengan mazhab. Itu maka ulama-ulama dahulu setiap mazhab ada sanad musalsalnya. Setiap mazhab ada, mazhab Maliki ada, mazhab Syafi'i ada. Saya tak buat di sini, ada saya juga melihatkan Maliki. Tapi sebab kebanyakan orang yang mengambil kepada saya itu Syafi'iyah dan Hanafiyah, maka saya kubur di sini. Jadi saya buatkan ini sebenarnya ni kitab ni terlalu cepat sekali, ya. Atas tuntutan sebagian teman-teman kita baik Indonesia, Malaysia dan orang Mesir dan Pakistan. Mereka orang Pakistan sama orang Mesir kebanyakan Hanafi. Jadi kita buatlah. Padahal mazhab Maliki saya juga meriwayatkan, mazhab Hanafilah juga meriwayatkan, dan kita pernah membaca kitab Hanafiyah dan sebagainya. Tapi kalau kita baca pun tak kita amalkan. Nah, hatta Syekh Waliullah Dilawi katanya apa? Mazhab saya Hanafi tapi amal saya Syafi'i. Oleh sekarang katanya aku berqurankan Al-Quran dan Sunnah, katanya mengambil langsung Quran dan Sunnah. Enggak tahu saya macam mana dah mengambilkannya lah. Ini mazhabnya mazhab apa enggak tahu saya. Ada orang pula mazhabnya mazhab koktail. Tahu koktail? Koktail itu minuman yang campur-campur macam-macam. Itu koktail semuanya. Boleh semua sama dia. Enggak ada yang enggak boleh, semua boleh sama dia. Jadi boleh jelah, lantak sajalah katanya. Kita mesti bermadhab. Rojak. Mazhab rojak lah. Sudah mazhabnya mazhab rojak, tambah lagi pedas cirinya. Qala haddatsana al-alama al-muhaddis Muslim Asrihi Muhammad Yasin Al-Fadani. Jadi Muslim Asrihi ini bukan tanggung-tanggung. Ya, Muslim Asrihi
Syarat-syaratnya pertama, dia banyak ulama-ulama yang mengambil daripada seluruh ulama. Jadi kalau misalnya di sinilah di Masjid Selangor ni, kita mesti tetapkan siapa Masjid Selangor. Kita tetapkan siapa Masjid Malaysia. Yang datang apabila datang ke Malaysia, dia akan tahu itulah masjidnya. Syarat-syaratnya, yang pertama sekali dia mengambil daripada ulama-ulama luar banyak dan ulama-ulama kampung yang dahulu. Tak boleh mengambil ulama luar sebelum dia mengambil ulama kampung. Orang sekarang sibuk mengambil orang luar tapi tak mengambil kampung. Jadi macam Alhamdulillah Ta'ala, saya di Indonesia dahulu mengambil daripada ulama-ulama kampung dahulu. Kita ambil ulama kampung kita, baru kita ambil ulama luar. Sebabnya salah satu daripada adab untuk mengaji hadis, mengaji dulu ilmu hadis, ilmu yang lainnya di kampung kita, baru kita pergi ke luar negeri. Itu. Kemudian dia mengambil ulama-ulama yang lainnya. Kemudian yang keduanya, banyak orang yang mengambil riwayat pada beliau, maka dikatakan musnid. Zaman sekarang begitu istilahnya. Dulu istilah musnid, seseorang yang meriwayatkan hadis Rasulullah SAW dengan sanad dia kepada orang lain walaupun dia tak tahu. Tapi sekarang sudah berubah pula makna musnid sekarang. Makin payah. Orang dikatakan musnid kalau dia meriwayatkan hadis daripada berbagai macam ulama dan dia riwayatkan kepada orang lain. Itu dikatakan musnid. Jadi kalau saya Yasin Pagani, segala ulama-ulama yang ada di Syarqi dan Maghrib, daripada Tonja sampai Jakarta, daripada Mars sampai kepada Perlis, Perlis tak ada. Sampai kepada Selangor lah kita kata. Perlis tak ada orang ahli hadis di sana, semua Darul Sunnah sana. Tak ada yang meriwayatkan para ulama-ulama yang ahli bid'ah. Nah, jadi semuanya mereka meriwayatkan daripada Syekh Yasin Pagani, Dr. Ali Jumat, ulama Syam dan sebagainya. Qala akhbarana al-Baqihani, Syekh Hasan bin Sa'id al-Yamani al-Makki al-Syafi'i, wa Syekh Muhammad Awad Babdal al-Tarimi al-Syafi'i. Qala akhbarana al-Muhaddis al-Faqih al-Sayyid Husain bin Muhammad al-Habsi al-Makki al-Syafi'i. Qala akhbarana al-Faqih Mufti Sayyid Muhammad bin Husain al-Habsi al-Syafi'i al-Makki. Qala akhbarana al-Musnid al-Faqih Sayyid Abdul Rahman bin Sulaiman bin Yahya bin Umar al-Ahdal. Ini al-Ahdal ini asalnya daripada lembah Murawa'ah, Yaman. Kebanyakan ulama-ulama yang berkata al-Ahdal itu ulama-ulama besar semuanya. Ya, masya-Allah, kalau punya satu keluarga, satu lembah, satu tempat pun Selangor, ulama besar semuanya. Seperti bahawa kita tengok yang macam Kelantan kan, Kelantan satu tempat punya ulama banyak keluar gitu. Kalau Banjar banyak keluar ulama. Dah, orang Padang sekarang, saya Yasin Pagani saja kata Padang. Yang lain semuanya Wahabi. Sekarang di Padang Wahabi semuanya. Ada seorang ulama besar pulang dari Mekah pergi ke Padang, kampung halaman Padang. Tiba-tiba orang kampung semuanya serbu dia. Serbu dia. Dia langsung lari pergi ke Malaysia, jadi mufti di Malaysia. Saya lupa nama dia itu. Ya. Yang jelasnya sekarang ni mereka kalau sekali kita alim-alim macam mana pun pulang kampung jadi orang paling bodoh di dunia ni. Nah, jadi sekarang ni saya dah bacakan tadi banyak. Kebanyakan yang kau naik ke bawah ke atas semuanya ni insya-Allah taala biidznillah semuanya sama. Kenapa saya baca Mukhtasar Awaliyah itu semuanya di awal ke akhir supaya kita tahu nama-nama dia. Jadi kalau dah nanti naik ke atas kebiasaannya itu semuanya sangat sama saja. Jadi saya akan potongkan supaya kita dapat banyak musalsal insya-Allah taala biidznillah. قال أخبرنا الصافي السيد أحمد بن محمد شريف مقبول الأهدل. قال أخبرنا المحدث الفقيه أحمد بن محمد النخلي المكي الشافعي. قال حدثنا الشيخ عبد الله بن سعيد البقشير المكي. قال حدثنا السيد عمر بن عبد الرحيم البصري الحسيني شيخ الشافعية بمكة. قال حدثنا الفقيه أحمد بن محمد بن حجر الهيثمي المكي الشافعي. قال حدثنا شيخ الإسلام القاضي زكريا بن محمد الأنصاري الشافعي. قال حدثنا الحافظ الفقيه أبو الفضل أحمد بن علي بن حجر الأسقلاني. Ini orang enggak perlu lagi kita kasih tahu lah, paling alim. Hatta orang Wahabi sendiri pun tidak mau, tak mampu menjatuhkannya. Kalau kita tengok dalam kitab Fathul Bari bagaimana coba daripada Bin Baz untuk mentaklik kitabnya pun tak boleh tak macam mana. Jadi kalau kita kata macam Ibn Hajar Asqalani yang sampai derajatnya Amirul Mukminin fil hadis, ya, hatta kata ulama katanya la syarha ba'da al-fath. Karena ada hadis dia katakan la hijrah ba'da al-fath, tidak ada hijrah setelah fath, maksudnya fath Makkah. Ulama kata apa? La syarha ba'da al-fath, tidak ada lagi syarah setelah Fathul Bari. Jadi jangan sekali-kali kita mau mensyarahkan kitab Sahih Bukhari setelah adanya Fathul Bari Imam Ibnu Hajar Asqalani. Cukup dah.
Kalau nak kita salahkan pun letak tentangan lagi. Sudah ada cukup lah. Situ semua lengkap. Kitab nahunya dari situ, tasawufnya dari situ, fiqhnya dari situ, hadisnya juga dari situ. Dengan sanad beliau kepada Al-Imam Al-Mujtahid Abu Abdullah Muhammad bin Idris Ibn Abbas bin Syafi Al-Qursi Al-Mutallabi, muka surat 22, ya, kepada Imam Muhammad bin Idris. Sampai-sampai sekarang saya juga terdengar-dengar kata, jangan kau, ya Allah ya Tuhanku, dia kata minta maaflah kita, ini Imam Syafi'i ini kita minta maaflah kepada Allah SWT supaya Allah SWT mengampuni dosa-dosanya, katanya. Kenapa? Kerana daripada ijtihadnya yang banyak salah. Astaghfirullahaladzim. Kadang pada cakap ni, kitab-kitab pun belum lagi habis semuanya, Al-Quran pun tak hafal, cakap begitu. Qala akhbarani Malik, ini guru beliau Imam Malik radhiyallahu taala anhu, ya, an Nafi' an Ibn Umar. Ini kalau kita katakan silsilatul Dhahabiyah, silsilatul Dhahabiyah. Jadi di sana ada nama silsilatul Dhahabiyah, iaitu mata rantai daripada kemasan. Kenapa? Karena orangnya semua thiqah-thiqah. Imam Malik ini orang yang paling thiqah. Imam Nafi' juga thiqah. Abdullah bin Umar, Masya Allah, yang paling kuat hafalannya. Maka dikatakan silsilatul Dhahabiyah. Ada pula silsilatul Syaitaniyah. Itu ada juga. Itu kenapa dikatakan silsilatul Syaitaniyah? Karena dia semua pendusta semuanya. Bila satu dengan yang lain semua pendusta besar, dikatakan silsilatul Syaitaniyah. Anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala al-mutabayi'ani kullu wahid minhuma bil khiyar ma lam yatafarraqa illa bai'il khiyar. Tiap daripada orang yang menjual dan membeli itu, tiap satu daripada keduanya boleh dia berkhiyar. Kata ni berkhiyar, ni apa ni Pak? Oh, dia kata ni berkhiyar, ni boleh makan khiyar katanya. Salah. Tahu khiyar? Timun. Di sini bukan timun, khiyar di sini. Timun di sini bukan timun, maksudnya apa? Boleh dianya tu berpilih, nak belikan, nak jual. Jadikah pelaksanaan jual belinya? Tidak. Malam yatafarraqa, selama kedua-duanya tidak berpisah. Illa bai'il khiyar, kecuali bai'il khiyar. Di sini hadis sahih dikeluarkan oleh Bukhari, dikeluarkan oleh juga Imam Mu'ad dalam kitab Muwatta'nya Imam Malik radhiyallahu anhu. Tapi tidak diamalkan oleh Imam Malik. Kenapa? Karena hadis tersebut bersalahan atau tidak diamalkan oleh ahli Madinah. Imam Malik ada punya konsep. Setiap hadis yang tidak diamalkan oleh ahli Madinah tidak boleh diamalkan. Kenapa? Karena ahli Madinah orang yang paling tahu tentang hadis. Itu kata Imam Malik. Makanya datang Imam Syafi'i meruat kembali atau menolak kembali perkataan Imam Malik radhiyallahu anhu yang itu kali katakan kullu kalamin yu'khadhu wa yurma, atau yu'khadhu wa yurad. Nah, bukan wa yurid, bukan wa yurmi, wa yarmi. Salah. Nah, sebagian orang ada yang begitu. Dia kata keluar daripada ahli apa? Keluar daripada ahli lughah Arabiyah. Membaca kata-kata tersebut pun salah. Bukan wa yarmi, tapi wa yurma atau wa yurad. Kenapa? Karena yu'khad itu adalah fi'il majhul. Jadi kalau ada waw ataf setelahnya itu dia dima'tufkan, berarti dia juga majhul. Jadi bacanya kullu kalamin yu'khadu wa yurad. Alhamdulillah ta'ala. Al-mutabayi'ani kullu wahid minhuma bil khiyar ma lam yatafarraqa illa bai'il khiyar. Ini ada musasab doa ba'dal adhan. Ini musasab doa ba'dal adhan. InsyaAllah ta'ala kalau kita dengarkan adhan Isya. Ada lagi di sini juga musasal dia. Ini kalau kita dulu dah selalu gunakan, ya, menyapu mata. Menyapu mata. Selalu kita amalkan tu. Di dalam kitab Abi Jamrah, di sarahnya ada disebutkan oleh ulama-ulama tentang kaifiah daripada pengamalan tersebut. Jadi mana hadisnya? Di sini hadisnya termasuk daripada min nawadiril musalsalat, daripada hadis musalsal yang paling nadir sekali diriwayatkan oleh ulama-ulama. Hatta saya prepare semua kitab-kitab yang ada pada kitab-kitab musalsal, tak nampak daripada pengambilannya, tapi Syekh kita turunkan dia kata daripada Syekh Hasim Padani. Jadi kita perlu mengambilkan insyaAllah ta'ala, tapi perlu kita buat situ nanti marhaban bi habibi qurrata aini Muhammad bin Abdullah. Kita buat begini ketika asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, gitu kan. Kita kumpulkan begini, kita kata marhaban bi habibi qurrata aini Muhammad bin Abdullah. Kita cium begini, baru kita sapu 3 kali. Ini kalau ada nanti. Dah ada belum? Ada. Tak ada azan dah sekarang. Berapa minit dah lepasnya? Zuhur dah. 40 minit dah nanti. 40 minit? Oh. Tak ingat. Tak ingat kita tadi bukannya. Tak apalah. Kalau begitu kita potong lah ni.
Dia dah. Ayat lagi. Surah. Surah As-Saff. Al-Musazzab bi qiraati surah As-Saff. Ada Al-Quran Bismillah. Al-Quran. Boleh. Kalau ada yang besar bagus juga. Menjaga mata. Menjaga mata supaya jangan. Mata sudah ini insya-Allah tabarakallah. Cuma kalau kita tak suka pakai spek mata je nah. Kalau pakai spek mata bukan malah sembuh. Setiap hari kita ganti saja. Lima satu. Di antara syuyukh yang saya dengar di sini daripada suatu sahih adalah Syekh Muhammad Ibrahim Kattani. Demikian juga Syekh yang lain-lainnya yang saya sebutkan dalam kitab Ghayatul Nusuf fi Mu'jam Syuyukh. Masih ada lagi. Tapi saya riwayatkan di sini daripada Syekh kita Syekh Husni bin Jabir Al-Banjari. Satu, yang kedua daripada Syekh Said Malik Ibn Arabi As-Sanusi. Ya. Ini yang saya katakan tadi, dia memiliki makcik. Makcik itu berada di Kairo. Dia di Madinah. Siapa yang ingin mendapatkan riwayat pada beliau mesti ke Madinah. Sebab makciknya ini termasuk orang yang diapakan dalam politik. Suami dia yang dijatuhkan oleh Muammar Gaddafi. Dulu mereka raja. Inilah terakhir ratu yang meriwayatkan hadis. Itu dia. Terakhir katalah. Jadi masih hidup lagi, dia sibuk, pergilah ke Madinah. Kalau ada duit, kumpul duit, pergi langsung. Cari, kalau sekiranya ada saya lagi nanti telefon saya, coba saya kasih mungkin alamatnya insya-Allah. Saya akan berusaha untuk mengkasihkan alamat di Madinah. Tapi jangan ramai-ramai pergi ke sana. Di Madinah sekarang dah susah. Pergi ramai-ramai muskilah. Polis muskilah nanti. Dia tua sangat betul. Tak, dia masih ada lagi. Dia ni apa dia? Sini tak boleh. Syekh Malik Ibn Arabi ini adalah apa dia? Kemanakan. Anak saudari. Anak saudara daripada dia, anak saudara dia. Umur sudah hampir 80 tahun ni. Di Mesir. Di Makkah. Di Madinah. Umur sudah hampir 80 tahun di Madinah. Tapi makciknya tu berada di Mesir. Kalau kita ingin ambil ijazah makciknya, kita ambil di Madinah, bukan di Mesir. Namanya ambil ijazah taukil. Taukil. Ambil ijazah taukil. Terakhir sekali, siapa yang meriwayatkan? Ratu mana yang meriwayatkan? Mana ada ratu-ratu mana? Paling sekarang yang paling banyak ratu kecantikan je. Nah, ratu hadis tak ada lagi dah. Demikian saya kata tadi, mereka pada Syed Malik Ibn Arabi As-Sanusi, Syekh Husni bin Jabir Al-Banjari, Syekh Ibrahim Al-Kattani, saya baca kepada saya. Demikian juga ada yang lain-lain, syekh yang lainnya. Kita riwayatkan sampai kepada Abdullah bin Salam radhiyallahu taala anhu. Tengok muka 27. An Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu qala qa'adna nafar min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fatadzakarna. Kami duduk-duduk beserta dengan kumpulan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedang mudzakarah, nak kata berborak-borak. Tahu nak berborak-borak ni? Kalau ada kata nak borak-borak ni macam-macam lah. Kalau lah aku begini, kalau lah aku begini. Sekarang mereka begitulah. Yang mereka kata apa? Faqulna law na'lamu ayyal a'mali aqrabu ila Allah Ta'ala la'amalnahu. Kalau sekiranya kami mengetahui mana perkara amal-amal yang paling dekat kepada Allah, niscaya kami ambilkan atau kami amalkan, katanya. Ini perkataan sebenarnya apa? Perkataan saja, bukan dengan amalkan. Ini kalau Islam dengan perkataan